إن الحمد لله. نحمده سبحانه ونعظمه ونكبره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم. سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون مسلمين مسلمة من أولها لرحمة الله سبحانه وتعالى di dalam sebuah hadis an zaid ibn thabit radhiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul nadharallahu imra'an sami'a minna hadithan fa hafadhahu hatta yuballighahu Farubba hamil Farubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu Warubba hamili fiqhin laysa bifaqih Atau kama kal Hadis sahih riwayat Abu Daud Daripada Zaid bin Sabit Radiyallahu anhu tuan, tuan dia penulis wahyu Zaid bin Sabit ni penulis wahyu juga terkenai anak murid dia dia ni Zaid bin Sabit ni sahabat Nabi dia kerja katibul wahyu dia tulis wahyu bila turun wahyu kepada Nabi dia tulis anak murid dia ada seorang lagi cukup terkenai daripada kalangan tabi'in nama Al-Bunani Al-Bunani nama kalau tuan-tuan rajin duk baca cerita-cerita tentang hadis kita akan jumpa nama Al-Bunani ni Muslimin dan Muslimah yang dirahmati Allah sekalian daripada Zaid bin Sabit radhiyallahu an kata dia sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul dia kata dia ada dengar nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kata nabi nadzarallahu imra'an sami'a minna hadithan fa hafazahu hatta yuballighahu fa rubba in ila man huwa afqahu minhu wa rubba hamil dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda Nabi kata Allah Subhanahu wa taala janji Allah akan jadikan muka mana-mana orang yang selalu dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mana-mana orang yang setelah dia dengar hadis itu dia hafaz hadis itu mana-mana orang yang apabila dia dengar hadis Dia hapai hadis itu dan dia sampaikan hadis itu kepada orang lain Allah subhanahu wa ta'ala janji Allah akan anugerahkan satu rupa parah Yang bercahaya Sebagian ulama kata sejak daripada atas dunia lagi Allah Subhanahu wa taala akan bagi kepada orang yang selalu dengar hadis Nabi, orang yang menghafaz hadis Nabi dan orang yang menyebar luaskan hadis Nabi ini daripada atas dunia Allah bagi dekat dia yang muka yang jernih. Apatah lagi di hari akhirat esok. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kata farubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Nabi kata dalam dunia dakwah ni kadang-kadang berlaku satu keadaan di mana orang yang menyampaikan ilmu itu dia menyampaikan kepada orang yang lebih faham pada dia. Boleh berlaku, Nabi kata satu guru yang duk menyampaikan ilmu mungkin dalam ramai-ramai yang duk dengar ni ada yang lebih alim daripada guru tu ada oleh kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata benda ni maka benda ni tentu ada tentu akan ada satu orang yang mikrofon duduk dekat dia dia duk bercakap tanpa dia sedang. Rupa-rupanya dalam kalangan golongan yang mendengar ini, dalam kalangan audiens yang duk dengar ni ada yang lebih faqih daripada dia. Wa hamil fiqhin laysa bi faqih. Hak ni lagi takut. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dunia dakwah ni kadang-kadang hak duk bercakap ni sebenarnya tak faqih pun. Nabi kata boleh berlaku di dalam dunia dakwah ni satu individu yang dianggap guru, satu individu yang dianggap sebagai tok guru, satu individu yang orang dengar cakap dia. Nabi kata laisabi faqih, sebenarnya dia dia ni dia ni bukan satu orang yang faqih. Sekadar dia hafal 4 5 buah hadis sekadar dia hafal empat lima potong ayat Quran tapi gorengnya pandai maka akhirnya ramai orang menobatkan dia sebagai guru benda ni dah diberi ingat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan tidak Baguih golongan ini Baguih Baguih dari sudut penyampaian dia ni walaupun dia tidak faqih walaupun dia pun bermas bermasalah dari segi faham agama tapi kadang-kadang penyampaian dia tu boleh menjadi asbab menjadi sebab kepada berubah orang yang dengar boleh jadi dia tidak faqih dia bukan satu orang yang berilmu tapi tah macam mana punya goreng dia kawan yang dengar berubah jadi ada kebaikan kepada golongan ini. Tapi dia sendiri kena hati-hati. Dengan kekurangan ilmu yang ada pada dia, jangan sampai dia terajak benda yang terpesong. Dan orang yang dengar menjadi terpesong. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Kata dia ba'asa Ali bin Abi Talib ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-Yaman bi zahaba fi adim matruz. Lam tahassal min turabiha. Qal fa qasamaha baina arba'ati nafar. بين عيينه بن حصن والأقرع بن حابس وزيد بن الخ وزيد الخيل والرابع إما علقمه بن علاثه وإما عامر بن الطفيل أبو سعيد الخدري رضي الله عنه سواء النبي نبيه النبي لكتسة سيدنا علي بن أبي طالب sudah kirim mah dari Yaman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bahagi-bahagikan mah itu kepada empat orang. Ali bin Abi Talib tu ada di Yaman tu. Dia kirim mah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada maih itu dapat daripada jalan ranimah ataupun al-faiq ataupun daripada zakat. Dia kirim kepada Nabi SAW. Bila sampai kepada Nabi SAW, Nabi bahagi-bahagikan maih itu kepada empat orang. Satu, Uyaynah bin Hisan. Yang kedua, al aqra bin Habis. Dia ni terkenai tuan-tuan Al-Aqra' bin Habis Ni terkenai Dengan hadis Dia ikut Nabi SAW balik ke rumah Bila Nabi sampai di rumah cucu lari Hassan dengan Husin lari Mari dekat Nabi Nabi dan dan dukung cucu dua-dua orang ni Al-Aqra' bin Habis ni dia orang badui dia bila dia tengok benda ni dia rasa pelik dia rasa janggal pasal ni tak tunjuk sayang dia dekat anak cucu macam tu dia jenis jenis badui kasar dia kata dekat Nabi dia kata Ya Rasulullah dia kata tuan dengan anak cucu macam ni kah? Nabi penyayang tu dia heran Nabi kata man la yarham la yurham Nabi kata siapa yang tak hati sayang dekat orang Allah tak sayang dia ini cerita Al-Aqra bin Habis. Dia salah seorang yang terima mai daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga Zaid Al-Khail. Dan ini pun dapat juga. Dan yang keempat Rawi Hadis dikata dia tak sure. Sama ada Al-Qamah bin Ulathah ataupun Amir bin Abdul dia, Tapi empat orang yang ambil mah. Yang dibahagi-bahagikan mah oleh Nabi SAW. Bila Nabi bagi dekat empat orang ni. Depa empat orang ni adalah ketua kepada kaum depa. Nabi bagi itu ada sebab bila pegang ketua dia dapat habis ekor kat bawah ni maka Nabi bagi dekat empat orang ni kerana ada tujuan di sebalik pemberian itu tiba-tiba satu orang ni faqala rajul min ashabi. satu orang daripada sahabat Nabi ni sudah bangkit dia kata kuna nahnu ahakka bihaza min ha'ula. dia bangkit dia objek dia bantah perbuatan Nabi. Dia kata kami ni patut lebih patut dapat daripada empat orang ni. Tuan-tuan. Nabi SAW kena bantah. Nak heran apa kalau orang hari ini kena bantah. Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang kekasih Allah, seorang Rasulullah buat keputusan, buat pembahagian, bangkit dia ni, dia kata dekat Nabi, "Kunna nahnu ahqqa bi hadha min haula." Dia kata kami ni lagi layak dapat daripada empat orang ni. Pasal apa? Alasan dia empat orang ni ketua kaum, depa orang ada duit. Pasal apa pi bagi kat depa? Kami ni orang susah. Itu alasan dia. Dalam syarah hadis... ...diceritakan kepada kita... ...siapa dia ni... ...yang bangkit challenge Nabi ni. Kata dalam syarah hadis... ...nama dia... ...Dhul Khulai Sirah. Nama dia... ...Dhul Khulai Sirah. Dia ni daripada Bani Tamim. Daripada suku... ...daripada Bani Tamim. Dia bangkit... ...dia lawan... Cerita dia bangkit lawan Nabi ini diulah oleh satu ulama yang bernama Ibnul Jauzi. Tuan-tuan biasa dengar nama, ini popular. Ibnul Jauzi yang wafat pada tahun 597 Hijrah. Dia ulah cerita tentang Zul Sirah yang bangkit calon Nabi ini. Kata Ibnul Jauzi, dia kata, Awalul khawarij wa akbahuhum halah Zul Hulaisirah. Dia kata golongan khawarij... ...yang pertama sekali muncul... ...ialah dia ni. Zun al-Khuway Sirah. Pasal apa? Tak pernah berlaku lagi... ...sejak daripada Nabi dibangkitkan menjadi Nabi... ...tiba-tiba dalam kalangan sahabat Nabi... ...bangkit jengkai Nabi macam tu. Tak pernah jadi. Dia orang yang pertama. Qal... فقال النبي صلى الله عليه وسلم Wa تأمنوني amin man من في السماء يأتيني خبر السماء صباحا ومساء Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai respon kepada kejadian itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Ala ta'manuni ta Nabi kata tak percaya kat aku kah? Nabi kata tak percaya kat aku kah? Wa ana amin man fis sama. Nabi kata aku ni penduduk langit percaya kat aku. Bila Zul Al-Khuwaisirah ni bangkit kata dekat Nabi macam tu. Nabi kata tak percaya kat aku kah? Ni aku nak habaq ni. Penduduk langit. Malaikan Allah Al-Muqarrabun semua percaya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yatini khabarul khabarus sama sabahan wa masaa. Nabi kata aku ni duk terima wahyu daripada Allah pagi petang. Kalau hang tak percaya dekat Sayyidina Abu Bakar, tak apa lagi. Kalau hang tak percaya dekat Sayyidina Umar, tak apa lagi. Kalau hang tak percaya dekat sahabat-sahabat lain, tak apa lagi. Kalau hang tak percaya dekat aku, Nabi kata, aku ni nabi. Aku menerima wahyu daripada Allah pagi petang. Malaikat Allah al-Muqarrabun, malaikat Allah yang hampir-hampir dengan Allah, penduduk langit semua percaya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. bila nabi sallallahu alaihi wasallam kata macam tu qal kata Abu Sa'id al-Khudri fa qama al rajul bangkit pula satu orang lain yang dia ni ghairul ainain diceritakan sifat-sifat dia kawan yang kedua ni bangkit challenge nabi lagi seorang lagi kau yang bangun ni, laki-laki ni ghairul ainain. Dia ni satu orang yang bermata cengkung. Mata dia tenggelam ke dalam. Mushriful wajnatain. Dia ni satu orang yang ni apa? Tulang pipi ni atas pada pipi ni ada tulang, tulang ni dia membonjol keluar. Nashidul jabah. Dia ni satu orang yang dai dia ni terkeluar. Abu Sa'id Al-Khudri describe muka kawan yang bangkit Cahaya Nabi orang yang kedua bangkit selepas daripada Zul Khuaisirah tadi bangkit pula seorang lagi ni kawan hak kedua ni rupa dia macam tu mata cengkung dengan pipi dia tulang pipi ni naik tinggi kemudian dari dia pun tinggi kathul janggut tebal mahlufur ra'si kepala botak kepala dicukong mahluf kepala dicukong botak musyammarul izar pakai kain singkat ni Abu Sa'id Al-Khudri ni pasal apa pasal ini kejadian jarang berlaku tidak pernah lagi ada mana-mana orang yang bangkit challenge Nabi macam tu maka siapa yang challenge ini betul-betul hero Maka dia ni disebut sifat dia satu-satu. Dia ni muka dia macam mana, pipi dia macam mana, dari dia macam mana, rambut dia macam mana, janggut dia macam mana, pakaian dia macam mana. Disebut detail oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Faqala kata laki-laki mata cengkung ni. Dia kata, Ya Rasulullah, itaqillah. Lagi kasar. Dia bangkit dia kata Ya Rasulullah takutlah kepada Allah Dia suruh Nabi takut dekat Allah Betul Benar Benda ni jadi Pada zaman Nabi SAW Hadis ini hadis riwayat Imam Ahmad Dan statusnya sahih Dia kata dekat Nabi Ya Rasulullah ittaqillah Nabi SAW bila tengok macam ni Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wailak." Nabi kata dekat dia, "Celaka Nabi kata. "Awalastu ahqqa ahli al-ardi an yattaqillah?" Nabi kata, "Ku nak abang dekat hang, penduduk bumi ni yang paling bertakwa, yang paling takut kepada Allah aku." Nabi kata. Hang nak suruh aku takut kepada Allah. Aku nabak abad ke hang. Satu bumi ni tidak ada manusia yang lebih takut kepada Allah daripada aku. Nabi kata. Qal kata Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an rawi hadis ini. Dia kata summa wallar rajul. Bila dah Nabi bangkit tunjuk macam tu, dia pusing dia pergi. Ni mata cengkong ni dia pusing dia pergi. Faqala Khalid ibn al-Walid. Sahabat Nabi hadu'adani. ada ni. Khalid al-Walid. Ni satu riwayat. Satu riwayat lain kata Umar dulu sebelum Khalid. Umar bin al-Khattab dulu bangkit. Cakapnya sama. Dia kata, Ya Rasulullah ala adribu unuqaq. Ala adribu unuqah. Dia kata, Ya Rasulullah. Boleh tak boleh? Aku nak pergi pancung buang dia ni. Siapa? Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu dia punya respect dekat Nabi tiba-tiba hang siapa tiba-tiba mai lagu nak jengkel Nabi nak tunjuk kuajak di depan Nabi dia bangkit-bangkit dia kata ya Rasulullah ala adribu unuqah boleh tak leh aku nak pi tetah tengok dia faqala la Nabi kata tak mah jangan Nabi kata Bangkit pula Khalid Al-Walid tanya benda yang sama ya Rasulullah ala adribu unuqah ya Rasulullah boleh tak boleh kalau tuan kata boleh aku buat Siapa tuan-tuan Khalid Al-Walid ni siapa Saifun min suyufillah dia ni mendapat jolokkan nama pedang daripada pedang-pedang Allah masa berlaku perang di Jordan yang kita cerita di masjid mana baru ni Dia turun bersama dengan sepupu Nabi Bersama dengan adik Sidina Ali bin Abi Talib Ja'far bin Abi Talib Yang dipanggil Ja'far At-Tayyar Mana kita baca baru ni Yang kemudiannya dalam perang itu mati seorang-seorang dia orang yang keempat ambil alih bendera Liwa'ul Islam Bendera Islam ini Dan Islam menang dalam perang Mu'tah itu di tangan Khalid Al-Walid. Satu hadis lain pula kata Khalid Al-Walid kata dalam perang Mu'tah ni aku pakai sembilan bilah pedang. Lapan bilah semua patah. Dan yang kekal di tangan aku sebilah buatan Yaman. Dia kata. Maka tak heran dia ni dipanggil Nabi panggil dia Saifun Min suyufillah Dia ni pedang Allah Maka tidak heran dia bangkit di depan Nabi dia kata ya Rasulullah nak aku pi tebas tengkuk dia ni ke? Nabi kata no, Nabi kata la la'allahu an yakuna yusalli. Nabi kata jangan jangan. Nabi kata dia masih salat lagi. Masih salat maksudnya apa? Dia Islam lagi. Dia orang Islam lagi. Jangan bunuh orang Islam. Qala Khalid. Khalid bin Al-Walid tak puas hati. Dia minta nak buat Nabi kata jangan Nabi kata dia ni Mungkin dia duduk semayang Dia orang Islam lagi Jangan buat begitu kan Dia tak puas hati Kala Khalid Dia kata Wa kam min musallin Yaqulu bilisani Ma laisa fi qalbih. dia kata dekat Nabi Dia kata Ya Rasulullah Berapa ramai orang Mulut dia mengucap syahadah Tetapi hati dia tak beriman kepada Allah Dia tak puas hati Dia tak puas hati fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni lam umar an anquba ala qulubin nas wa la ashaqah butunahum tengok tuan-tuan nabi jawab nabi kata apa aku tidak pernah diperintah oleh Allah subhanahu wa taala untuk nak pi robek ambil hati orang nak tengok dia ni betul tak betul nak pi belah perut dia dada dia nak tengok hati dia betul tak betul Allah tak suruh aku buat kerja macam tu ha ni kita tak boleh mudah-mudah berburuk sangka dengan orang tak boleh pasal apa selamanya kita tak akan tahu hati dia selamanya kita tak akan tahu apa ada dalam perut dia selamanya kita tak akan tahu habis tu yang kita duk berburuk sangka sangat pasal apa bila mai dia ni, ni buat cakap macam tu dekat Nabi, bila sahabat Nabi sudah naik angin, Nabi kata sabar. Nabi kata jangan dulu bertindak terburu-buru. Nabi kata dia mungkin orang semayang. dia mungkin orang Islam. Jangan buat jangan buat macam tu dekat dia. Apabila Khalid Al-Walid kata dekat Nabi, dia kata, Ya Rasulullah, tapi berapa ramai hadut bercakap di mulut Islam, duk mengucap, asyhadu alla ilaha illallah. Tapi sebenarnya hati mereka tak beriman. Khalid Al-Walid kata, Nabi kata, jangan macam tu. Allah tak pernah suruh aku, piduk robek tengok hati dia, tak pernah suruh aku piduk belah perut dada dia, nak tengok dia orang macam mana. Nabi kata, Allah tak suruh aku buat kerja macam tu. Cuba tengok berapa cantiknya Islam ni. Kalau kita stick kepada benda ni, dia tak jadi apa yang jadilah masyarakat kita hari ini. Buruk sangka yang berleluasa, hasad dengki yang melampau-lampau. Yang membawa kepada permusuhan yang akhirnya merugikan Islam dan umat Islam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah lepas Nabi tenangkan sahabat-sahabat ni Nabi kata innahu yakhruju min dhidhi hadha qaum yatluna kitab Allah ratban la yujawizu Nabi kata laki-laki tadi yang mata cengkung tadi ni yang bangkit suruh Nabi bertakwa kepada Allah tadi ni Nabi kata daripada benih dia ni Nabi kata Nabi kata tu waktu dia ni duduk berjalan pi Nabi kata daripada benih dia ni ke depan esok ni akan lahir ke dalam dunia ni qaumun yatluuna kitaballahi ratban akan lahir di dalam dunia ni orang yang depan ni baca Quran ratban ni maksudnya Quran duk di mulut kurma kalau dia kata kurma rutab tu maksudnya kurma apa kurma basah bila dia kata orang ni ke depan isu so, akan ada satu golongan manusia yang depan ni Quran ni ratban. Quran ni duk basah di mulut. Maksudnya akan ada satu golongan manusia yang bercakap yang boleh masuk ayat Quran, yang boleh petik ayat Quran ni mendatus fingertips. Kedepan isu akan ada orang yang bercakap agama, bercakap Islam, Quran doa ada di mulut, la wizuhana hanajirahum. Tetapi bacaan Quran depa tu tak lepas rengkung. Baca takat mulut aja, pi sampai rengkung, sangkut takat tu ya, tak sampai ke hati depa. Nabi kata daripada min dhidhi hadha rajul daripada laki-laki ni daripada benih dia ni ke depan ni esok akan ada sekelompok manusia yang depan ni reti agama boleh baca Quran ni baca Quran di mulut macam tu aja nampak fasih dia dengan Quran tetapi Quran yang dia baca tu tak kat rengkung aja tak sentuh hati dia yamruquna minad-din kama yamruqu sahamu min ramiyah Yang depa ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kata depa boleh bercakap kadang-kadang sampai melepasi, sampai melewati, sampai terkeluar daripada batas-batas agama. Boleh bercakap tentang agama, boleh petik ayat Quran, tengok-tengok depa -tengok, ni boleh terbabas keluar daripada agama, kama yamruqu sahmu min ar-ramiyah meluncuk macam mana anak panah luncuk keluar daripada busar panah macam tu aja dia boleh bercakap dengan kalam yang boleh merosakkan agama dia tetapi dia reti Quran tapi dia boleh petik ayat Quran tapi dia tu sendiri boleh tabik terkeluar daripada agama dengan mudahnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Khalid Al-Walid respon dia kata apa? dia kata la in adraktuhum la aqtulannahum qatla samud. Khalid Al-Walid kata kalau sekiranya aku panjang umur dan aku jumpa ni orang hak Nabi sebut ni golongan yang boleh bercakap agama yang boleh duk peti ayat Quran ayat Quran basah di mulut ni tetapi depa ni sendiri merosakkan Islam Khalid Al-Walid kata kalau aku panjang umur aku jumpa dengan orang macam ni dia kata la aqtulannahum samun. aku akan bunuh depa ni macam mana kaum samud kaum Nabi Saleh dibunuh Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Cerita kaum Samud saat lagi dalam kitab kita akan jumpa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu. Kata dia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ali. Ya Abu الا احدثكما باشقى الناس رجلين قلنا بلى يا رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احيمر الثمود الذي عقر الناقه والذي يضربك يا علي على هذه يعني قرنه حتى Tubal minhu hadhih, bermakna yani lhpitah, atau kamaqal hadis riwayat Imam Ahmad. Dan hadis itu sahih. Ammar bin Yasir. Tuan-tuan Entah kenapa ha? kita dah baca lah cerita di masjid ni tentang Ammar bin Yasir. Apa-apa yang cerita yang famous, yang popular tentang Ammar bin Yasir? Oh, dia anak kepada Sumayyah. Siapa Sumayyah? Wanita yang dijadikan tajuk nasyid oleh oleh kumpulan Hijaz. Sumayyah ni, Sumayyah. Hebat tak Sumayyah ni? Sangat hebat tuan-tuan sampai hormat nasyid cerita pengorbanan dia. Sumayyah ni mak kepada Ammar bin Yasir. Baik. Kata dia satu hari Nabi SAW bersabda kepada Ali bin Abi Talib. Nabi ini. Nabi cakap dekat Ali dan juga kepada Ammar yang ada dengan Ali. Nabi kata, Ya Aba Turab. Ini gelaran. Gelaran Nabi panggil kepada Sayyidina Ali ini Abu Turab. Turab maksud apa tuan-tuan? Tanah. Abu Turab ni pasal apa? Hadis inilah yang jadi punca ni. Pasal dia satu hari dengan Ammar duduk di bawah satu pokok tidur atas tanah. Masa Nabi sampai tu debu lekat penuh di muka dia. Nabi panggil dekat dia kata Abu Turab. Bapak tanah pasal debu penuh di muka tu. Start pada ni ni dia mendapat kunyah, mendapat satu gelang iaitu Abu Turab. Baik. Nabi kata ala uhaddithukuma bi ashqan nasi rajulain nabi kata dekat ammar bin yasir dan ali bin abi talib nabi kata hampa dua-dua hampa mau dak aku nak cerita dekat hampa ada dua orang laki-laki yang cukup jahat dalam dunia ni Ashqa daripada perkataan syaqi syaqi jangan bubuh nama anak syaqi syauqi tak apa syaqi tak boleh syaqi ni maksud dia apa jahat Nabi kata hampa mau dah aku nak cerita dekat hampa manusia dua orang lelaki laki yang cukup jahat. Qulna bala ya Rasulullah. Ammar dengan Ali bin Abi Talib kata, "Ya, kami nak tahu siapa dia yang paling jahat tu?" Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Yang pertama, Uhaimir Thamud. Nabi kata yang pertama, Uhaimir. Dia ni daripada Samud. Samud ni siapa? Umat Nabi Allah Saleh alaihi salam. Siapa Uhaimir ni siapa? Yang bangkit di depan Nabi Saleh. Bila Nabi Saleh kata ni unta ni unta Allah. Allah hantar mai sebagai unta mukjizat. Ampa jangan kacau dia. Biar pikat dia, dia nak pi minum, dia nak pi apa tang mana. Hak bangkit kata dekat Nabi Saleh tu. Dia kata aku akan semelih unta ni. Siapa dia ni? Dia ni lah Uhaymir Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut nama dia sedangkan nabi dah nabi yang last sekali nabi Saleh dah ada di atas tu tapi nabi sebut nama dia ni nama lelaki-lelaki jahat ni nabi sebut di depan Ali bin Abi Talib dan di depan Ammar bin Yasir nabi sebut nama Umayyah Uhaymir ni yang kedua nabi kata Walladhi yadribuka ya Ali ala hadhihi. Ya'ni karnah. Nabi kata orang yang kedua, yang paling jahat dalam dunia. Nabi kata ialah orang yang guna pedang. Katok kepala hang. Dia kata dekat Sayyidina Ali. Benda tu tak jadi lagi tuan-tuan. Nabi SAW sudah sebut. Maknanya Nabi nak kat Sayyidina Ali. Ali jaga baik-baik hang akan jumpa benda ni satu orang lelaki laki, -laki mai kemudian dengan parang dia parah kepala Sayyidina Ali bin Abi Talib dalam syarah cerita apa kena rebah ni sebelah ni makan sebelah ni Sayyidina Ali bin Abi Talib Nabi SAW kata lelaki-lelaki tu lelaki jahat dalam dunia muslimin dan Muslimah ini dirahmati Allah sekalian Siapa tuan-tuan? Laki-laki yang kedua yang jahat ni siapa dia? Abdul Rahman bin Muljam ataupun dikenali dengan nama Ibnu Muljam. Tuan-tuan, siapa dia Abdul Rahman bin Muljam ni? Siapa dia Ibnu Muljam ni? Orang jahat ke? No. Bila baca kisah Abdul Rahman bin Muljam, orang yang bertanggungjawab bunuh Sayyidina Ali ni. Waktu Sayyidina Ali keluar daripada rumah Masa tu Sayyidina Ali jadi khalifah Dia keluar daripada rumah Nak pergi semayang subuh Dia tunggu Bila Ali keluar je Dia main dengan parang dia Sambil dia takbir Dan sambil dia baca ayat Quran Daripada surah Al-Baqarah Dia pagi Sayyidina Ali Siapa dia ni? Abdul Rahman bin Muljam ni yang sanggup pi bunuh Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yang Ali ini bukan sahaja sepupu Nabi, bukan sahaja dia ni anak Abu Talib, bahkan dia menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sahabat yang kedua masuk Islam selepas daripada Khadijah binti Khuwailid. Bila Nabi jadi nabi, orang hak pertama Islam di depan nabi ialah Khadijah binti Khuwailid. Yang kedua Ali bin Abi Talib. Yang nabi sallallahu alaihi wasallam kata Ali ni minni. Nabi kata Ali ni daripada keluarga aku. Dia boleh pi bunuh Sayyidina Ali sambil baca Quran dia bunuh. Abdul Rahman bin Muljam ini dia ahlul quran Abdul Rahman bin Muljam ataupun Ibnu Muljam yang bunuh Sayyidina Ali ni dia ni ahlul Quran dia alim Al Quran bahkan semua orang mengiktiraf dia termasuk Sayyidina Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu Abdul Rahman bin Muljam ni satu orang abid satu orang yang cukup kuat ibadah siangnya puasa malamnya qiyam oi oh, tuan, tuan takut tuan, tuan cuma masalah dia ni dia tidak cukup faham tentang agama alim quran tu satu bab faham agama tu satu bab nampak tuan jangan salah faham So kita doa lepas habis kuliah Allahumma faqihna fid din wa ta'wil. Kita minta ya Allah ya Tuhan, bagilah kami ni jadi faqih, jadi faham agama. Kita nak kena faham agama macam mana yang nabi mau kita faham. Kita tidak boleh faham agama mengikut faham kepala otak kita. Kita kena faham agama mengikut macam nabi mau kita faham bila kita silap ambil jalan kita rasa macam kita religious kita rasa macam kita orang yang beragama rupa-rupanya pahaman kita silap bukti dia Abdul Rahman bin Muljam dia seorang mukrik mukrik ni gelaran kepada orang yang ahli dalam baca Quran dan Quran ni dia mengajar Quran kepada sahabat-sahabat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu recognize dia Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu Kira mengiktiraf dari segi keilmuan Abdul Rahman bin Muljam dalam bidang Quran maka Sayyidina Umar hantar Abdul Rahman bin Muljam sebagai wakil kerajaan Islam di Madinah hantar lebih ke Mesir untuk mengajak Quran di Mesir. Pada masa itu, gubernur Mesir ialah Amru bin Al-As. Sahabat Nabi, dia gubernur Mesir. Amru tulis surat kepada Sina Umar, dia kata tak ada ke siapa-siapa yang alim, yang mukrik Quran. Hantar mai dia kata aku perlu orang macam ni di Mesir untuk nak Quran kepada orang Mesir. Dan ramai-ramai hak ada. Umar pilih Abdul Rahman bin Muljam. Hak bunuh Sayyidina Ali ni. Pasal apa? Pasal keilmuan dia di dalam Al-Quran diiktiraf. Oleh siapa? Oleh Umar bin Al-Khattab. Orang oh, hebat tuan-tuan. Masa dia dihantar nak pergi ke Mesir tu, Umar tulis surat. Tulis surat, bawa bagi dekat Gubernur Mesir kepada Amru bin Al-As. Bagi. Surat daripada Amirul Mu'minin khalifah pada masa itu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Dalam dalam surat tu Umar tulis apa? Umar kata aku kirim kepada kamu satu orang yang saleh iaitu Abdul Rahman bin Muljam. Umar tulis dalam surat tu. Tolong muliakan dia. Sayyidina Umar tulis dalam surat dekat Amru bin Al-As, tolong muliakan Abdul Rahman bin Muljam ini. Sediakan satu rumah untuk dia tinggal Dan menjadi tempat untuk penduduk Mesir belajar Quran daripada dia Umat tu ni surat macam tu Mana bukan setakat mengiktiraf Disertai dengan satu surat terhadap dia ni Dan Abdul Rahman bin Muljam bila sampai di Mesir dia mengajar Dia mengajar orang Mesir dan sebagainya Dalam pada dia duduk di Mesir tuan-tuan Tiba-tiba masuk dalam otak dia pemikiran dan fahaman khawarij masuk dalam kepala dia dia mula jadi tak setuju dengan khalifah-khalifah Islam dia dah mula sebab apa benda ni dah doktrin masuk benda ni dah doktrin masuk dalam kepala dia dan akhirnya dia terpengaruh dengan fahaman khawarij. Khawarij ni tuan-tuan, depan ni siapa tuan, tuan golongan khawarij ni. Khawarij ni dia siapa boleh di tak setuju. Hang main siapa pun semua di dia tak setuju. Dia yang betul. Ini khawarij. Benda tu masuk dalam kepala Abdul Rahman bin Muljam yang kita cerita hebat dia, yang kita cerita dia diiktiraf oleh sahabat-sahabat oleh Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Cerita ni... Hak kita duk baca ni... Tuan-tuan boleh tengok dalam kitab... Tapi kita harap... Dia tajuk dia... Al-Ghulu... Mazahiruhu... Asbabuhu... Ailajuhu... Muhammad bin Nasir... Al-Uraini... Yang tulis kitab tu... Al-Ghulu... Maksudnya apa? Melampau... Sifat melampau... Tuan-tuan boleh tengok dalam Facebook hari ni... Berapa ramai orang Ghulu... ada dalam Facebook ni... Berapa ramai dia duduk atas parti apa, dia duduk atas fahaman apa tu dia simpan kat dia. Tapi tulisan dia dalam dalam Facebook tu Rulu... melampau. Sampai siapa saja yang tak setuju dengan jalan dia, dia maki sampai tak ada reserve. Kita boleh tengok dalam Facebook, balik sekali boleh baca. Ini sifat al rulu sifat melampau yang Nabi tak mau ada dalam kalangan umat dia. dan kenapa gulu ini dia mai kok mana apa sebab yang orang pergi jadi gulu dan macam mana nak merawat penyakit gulu ini ada buku dia Tonton pernah dengar nama Imam Az-Zahabi oh ini orang hebat tuan-tuan dia antara muhadith... ...dia antara ulama hadis hebat yang boleh mentakhrijkan hadis dia boleh kata hadis ini sahih dia boleh kata hadis ini hasan Imam Az-Zahabi Imam Az-Zahabi tulis di dalam kitab dia tentang Abdul Rahman bin Muljam ni yang Sayyidina Umar iktiraf dia hantar dia menjadi jadi guru mengajar Quran di Mesir yang akhirnya dia bunuh Sayyidina Ali ni kata Imam Az-Zahabi dia kata Abdul Rahman bin Muljam ini seorang ahli ibadah yang cukup taat kepada Allah Imam Az-Zahabi Al kata dia punya starting dia macam tu tetapi sayang Imam Az-Zahabi tulis tetapi sayang dia kata pasal apa akhirnya Abdul Rahman bin Muljam mati dalam keadaan suul khatimah dia mati cukup tak elok pasal apa pasal dia sudah silap pi bunuh satu orang iaitu Ali bin Abi Talib Kalau hang bunuh orang lain pun berdosa ini hang pi bunuh Sayyidina Ali bin Abi Talib ini menantu nabi yang nabi pilih untuk menikah dengan anak kesayangan dia Fatimah binti Rasulillah Hampir bunuh dia Allahu Akbar Imam Az-Zahabi kata apa Sayang satu orang yang bermula Dengan satu orang yang berilmu Dan kuat ibadah Tiba-tiba berakhir dengan suul khatimah Dan kata Imam Az-Zahabi apa dia Kesian kepada ibnu Muljamini Pasal apa Pasal dia yakin Dia bunuh Sayyidina Ali itu betul Allahu Akbar Apa punya fitnah sudah kena dekat dia Waktu dia bunuh Sayyidina Ali tu dia bunuh sambil dia baca ayat Quran. Dia yakin kata tindakan dia membunuh Ali ni betul. Hak ni yang kita takut, tuan-tuan. Mukadimah kita mula dengan apa? Dengan tuntutan menuntut ilmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Siapa yang mendengar hadis, menghafaz hadis, kemudian menyebarkan hadis, Allah janji Allah akan bagi dekat dia muka yang jernih bercahaya. Hadis tu nak cerita apa? Nak suruh kita tuntun ilmu. Akhirnya kita bawa satu contoh apa dia? Orang yang bunuh Sayyidina Ali nama dia Ibn Muljam. Ataupun Abdul Rahman bin Muljam. Satu orang yang alim tentang Quran. Bahkan diiktiraf oleh sahabat Nabi. Oleh Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Tiba-tiba dia boleh tergeliat. Dia boleh terpesong. Dia boleh divert. Fahaman Islam dia. Sehingga menyebabkan dia mati dalam keadaan macam tu. Yang ni yang kita takut Minta Allah tolong kita Kesimpulan daripada mukadimah kita yang pertama Belajarlah ilmu yang benar dan sahih Belajar hak betul Takut tuan-tuan ni hadut mengaji lah ni Macam-macam yang hadut ada Starting cantik Beginning dia cantik Jatuh gaung Belajarlah ilmu yang benar dan sahih. Dan yang benar itu, Al-Haqqu min Rabbikum. Benar itu daripada Tuhan kamu. Yang main daripada Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, buatlah amalan berdasarkan ilmu yang betul. Dan buat apa-apa amalan, cek dulu. Pastikan ini memang ada sumber Quran dan hadis Nabi. Yang ketiga, cuba sedaya upaya ikhlaskan diri. Dengan agama ni kena ikhlas. Tak mau main-main, tak mau wayang-wayang, tak mau drama-drama. Agama ni ikhlas kita dengan Allah. Yang keempat, jauhilah sifat gulu ataupun sifat melampau. Tak mau. Kita benci satu orang, jangan benci sampai habis. Mungkin satu hari kita suka kat dia. Kita suka dekat orang Jangan suka habis-habis Mungkin satu hari kita jadi tak setuju dengan dia Apapun kita ambil mu'tadil Kita ambil moderate Sederhana Yang kelima Banyak akan berdoa Ihdina siratal mustaqim Itu doa Ya Allah tunjukkanlah kepada kami jalan lurus. Minta Allah janganlah bagi kita diverted keluar daripada jalan jalan lurus. Yang keenam mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita dikurniakan husnul khatimah. Allah bagi dekat kita kesudahan yang cantik. Mudah-mudahan mukadimah itu memberi manfaat kepada kita insya-Allah kita menggunakan Bahrul Mazi jilid 21. Muka surat 104. Muka surat 104 bertanya suatu perkara yang muskil. Boleh tak boleh kalau kita ada muskil kita nak bertanya. Maka itu pekerjaan yang dipuji oleh syarak. Dia kata bertanya benda yang muskil. Itu baguih. Dia kata. Apabila seorang ada kesamaran pada satu masalah ataupun kurang faham pada satu ayat Quran ataupun pada satu hadis Nabi ataupun pada satu hukum. Bertanyalah kita confused, kita rasa tak apa nak faham, tanya. Jadi ya, tak? Maka syarak kita suruh tanya orang alim. Ha, tanya, jangan tanya geng ke longgang ni. Sebab mereka berpotensi untuk bagi kita jatuh gaung tu. Tanya, biar tanya orang yang betul-betul. Orang yang betul-betul diyakini akan keilmuan dia. Tana, kalau kita tengok hadis sahabat ni cukup cukup rajin bertanya depa ni ada satu sifat depa eager to know eager to know depa depa nak tahu depa nak tahu depa nak, nak tahu contohnya adalah hadis riwayat daripada Ma'dan Ma bin Abi Talha Al-Ya'mari radhiyallahu anhu kata dia Laki tu sauban maula rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqultu akhbirni bi'amal a'maluhu yudkhiluni allahu bihil jannah او قال قلت يا او قلت باحب الاعمال الى الله فسكت ثم سالته فسكت ثم سالته الثالثه فقال ثوبان: سألت عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك بكثرة السجود لله، فإنك لا تسجد لله السجدة إلا رفعك الله بها درجة، وحط عنك بها خطيئة. قال معدان: ثم لقيت أبا الدرداء فسألته، فقال لي مثل ما قال لي ثوبان. atau kama hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ini hadis contoh sahabat tanya. Daripada satu sahabat yang bernama Ma'dan bin Abi Talha. Dia kata dia jumpa dengan Sauban. Sauban ni adalah khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'dan kata dekat dia akhbirni bi amal a'maluhu yudkhilunillahu bihil jannah. Ma'dan pergi jumpa Sauban. Sauban ni pernah jadi khadam Nabi. So dia tahu banyak tentang Nabi. Macam Anas bin Malik. Dia khadam Nabi. Dia tahu banyak tentang Nabi. Maka Ma'dan pergi tanya Sauban. Dia kata, Hang cerita main dekat aku. Apa satu amalan yang kalau aku buat, aku boleh masuk syurga. Oh, ni sahabat Nabi. Sahabat Nabi dia main style macam tu. Eh. Dia kira nak masuk syurga. Bila dia tanya macam tu dekat Sauban ni dekat bekas khadam Nabi ni fasa kata sauban satu macam dia tak respon dia diam summa saaltu dia kata dia repeat lagi soalan tu dia kata ni habang mai dia kata apa satu amalan yang kalau aku buat aku boleh masuk syurga fasa kata sauban ni senap juga tak mau nak jawab summa saaltu salisah dia Ma'dan kata aku tanya dia sampai tiga kali. Dia tanya sauban sampai tiga kali. Ni hang ni duk jadi khadam Nabi. Takkan hang tak boleh habang main dekat aku benda ni. Apa satu amalan yang kalau aku buat aku boleh dapat syurga. Tiga kali tanya barulah sauban kata. Sauban kata sa'al tu an zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sauban kata ni soalan hang tanya ni aku tanya dah Nabi dulu dia kata. Sama macam orang tanya. Aku dah tanya Nabi. Apa satu amalan yang kalau aku buat aku boleh masuk syurga? Aku dah tanya Nabi. Faqala jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaika bi kasrati sujud." Nabi kata hang kena rajin semayang. Maksud rajin semayang di sini ialah semayang sunat kena bagi banyak. Semayang fardu tak payah cakap lah yang tu memang tak boleh tinggal. Banyakkan sujud, maksudnya banyakkan sembahyang malam qiyam ni kena rajin buat. Fa innaka la tasjudu lillahi sajdah illa rafa'akallahu biha darajah. Nabi habaq dekat aku kata tiap-tiap kali kita sujud semayang tu, tiap-tiap kali kita sujud tu, Allah angkat darjat kita. Kita sujud, Allah angkat darjat kita. Tiap-tiap rakaat, dua kali sujud. Dua rakaat, dua ada empat kali sujud. Dalam sehari semalam kita semayang fardu saja ada tujuh belah rakaat. Semayang fardu saja subuh, zuhur, asar, maghrib, aisyah. Tambah pula dengan kita buat Qabliyah subuh. Tambah pula dengan kita buat sunat duha. Tambah pula kita buat Qabliyah ba'diah zuhur empat-empat. Tambah pula kita buat apa witir sebelum tidur. Tambah pula dengan kita bangun untuk buat tahajud tengah malam. Jumlah kita punya sujud tu berapa banyak? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Fa innaka la tasjudu lillahi sajdah illa rafa'aka Allahu biha darajah." Tiap-tiap kali hang sujud tu Allah angkat darjat hang. Hang sujud Allah angkat darjat hang. Hang sujud Allah angkat darjat hang. Hang, hang. Lagi banyak hang semayang, lagi tinggi darjat hang di sisi Allah. Subhanahu wa taala. Tidak cukup dengan itu. Nabi Khabar dekat aku, wahatta 'anka biha khati'ah. Tiap-tiap kali hang sujud tu, satu darjah angkat, satu dosa Tuhan padam. Tiap-tiap kali hang sujud, satu darjah angkat, satu dosa Tuhan padam. Lagi banyak hang sujud, lagi tinggi darjat, lagi kurang dosa. Sauban jawab macam tu kepada Ma'dan. Qalam Ma'dan Ma'dan ni dia kata apa Suma laqitu abad darda Lepas dia tanya Sauban Dia keluar daripada rumah Sauban Pergi jumpa dengan Abu Darda Sahabat Nabi yang seorang lagi Dia tanya pula Abu Darda Fasa'al tuhu Dia tanya soalan yang sama pula dekat Abu Darda Dia kata ya Abu Darda Apa satu amalan yang aku buat Aku boleh dapat syurga Faqala li misla ma qala li sauban. Dia kata Abu Darda habang kat aku sebiji macam sauban habang dekat aku. Maksudnya apa? Mau syurga rajin-rajinlah sembahyang sunat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itu dia yang kata sahabat Nabi. Jemai pula satu hadis daripada Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami radhiyallahu anhu. كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته بوضوئه وحاجته فقال لي سل فقلت أسألك مرافقتك في الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم أو غير ذلك قلت هو ذاك قال النبي صلى الله عليه وسلم فأعني على نفسك bik sujud au kama qal hadis sahih riwayat imam muslim Rabi'ah bin Ka'ab ataupun dia ni gelaran nama dia orang panggil Abu Firas Abu Firas ni juga khadam nabi Dia kata satu hari dia kata abi tu abid abid ni maksud dia apa aku bermalam kan orang pergi haji mabit di muzdalifah mabit di mina mabit abid mabit bermalam abid aku bermalam dia kata. Kuntu abid ma'a alaihi wasallam. Abu Firas ataupun Rabi'ah. Dia kata malam aku malam tu tidur di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam Faataytuhu ataituhu bi wa hajatihi ni sahabat Nabi duk cari peluang duk cari ruang duk cari nak khidmat dekat Nabi duk cari apa boleh buat apa nak bagi satu contribution nak bagi, nak nak bagi satu sumbangan khidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat Nabi tuan-tuan hari-hari duk fikir apa apa cara untuk nak memperbaiki diri apa satu cara untuk nak contribute untuk Islam macam mana aku nak khidmat dekat Nabi maka Abu Firas ataupun Rabi'ah bin Ka'ab al-Islami ni dia kata malam tu aku tidur di rumah Nabi aku aku tak boleh nak tidur elok pasal apa aku tidur tu dengan tujuan fa'ataituhu biwadu'ihi wahajatih Aku nak siang ayah untuk Nabi berwuduk. Bila Nabi bangkit nak semayang, aku dandan suar ayah dekat Nabi. Waduk. Bila baca waw tu baris atas waduk maksudnya ayah tu. Ayah nak guna untuk wuduk. Dia panggil waduk. Dia kata aku aku seteng... Nampak Nabi macam nak bangkit ni. Aku dandan pergi dekat Nabi ni dia ayah. Untuk Nabi Nabi berwuduk. Wahajatih. Dan kalau Nabi nak pergi pancong ke apa nak kodoh hajat. Aku siap ayah untuk Nabi pakai. Dia kata. Faqala li Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tengok dekat Abu Firas ni, tengok eh Nabi kata budak ni bagus sungguh. Ha? Duk cari jalan macam manalah nak khidmat dekat Nabi. Nabi tengok dekat dia. Nabi kata sal. Nabi kata ha mintalah apa hama. Kan, jangan orang lain ni duk, ikut orang politik. Kan. Menteri pun tanya dia, Hama apa?" Dia bagi tanah merah sudah. Orang masing-masing ada ada interest, ada ada benda dia mau. Lain eh, dia ni dok rapat lain macam ada benda lah Apabila Abu Firas pidu himpit Nabi pidu tunjuk nak khidmat dekat Nabi. Sebenarnya Nabi bangkit sikit dandang bawa main ayam. Nabi tanya dekat dia. Nabi kata sal. Nabi kata mintalah hang mau apa minta. Fakultu as'aluka murafaqataka fil jannah. Ini yang kata sahabat Nabi Abu Firas. Dia kata apa? Dia kata, Ya Rasulullah, saya minta satu saja. Dia kata, esok saya nak jadi teman tuan dalam syurga. Masya Allah. Orang oh, cerdik. Dia tak minta lain. Dia, dia kata, Ya Rasulullah, tolong doa bagi saya murah rezeki kah? Ya Allah, tolong doa bagi saya sihat sampai mati. Itu semua tak penting. Yang penting dia apa? Dia kata ya Rasulullah Nak minta satu saja dia kata Esok akhirat esok Bagi saya terus menjadi teman Tuhan dalam syurga Atas dunia saya duduk teman Tuhan Tuhan perlu apa saya bagi Saya nak akhirat esok pun sama Saya duduk sebelah Tuhan Duduk sebelah Nabi tempat paling best ha? Itu kata cerdik Orang yang fikir tentang kebaikan dan kesenangan akhirat... ...inilah orang cerdik. Sebab itu hidup yang abadi. Yang kekal selama-lama. Yang tidak ada mati. Kan kita duk baca dalam hadis. Hari akhirat esok. Ditunjukkan kepada kita satu yang simbolik. di bawa main kambing sekong, semelih. Lepas semelih kambing, disebut. Bahawa tidak ada lagi kematian. Kambing itu adalah kematian. Semelih kambing Maka tidak ada lagi kematian Maknanya Hampa selepas daripada ni tak matilah Atau saya buat tanya Allah Itu tak mati dia jadi macam mana Ustaz Eh Dah dia kata tak kacau kalau tak mati langsung lepas itu Ya aku Nah aku apa Tuhan dah bagi lagu tu Alhamdulillah Alhamdulillah Kalau ahli syurga kalau sebaliknya, duduk dalam neraka pun tak mati juga. Selama-lama duduk dalam azab. Sampai bila? Sampai bila-bila. Woi, -bila. na'udzubillah min Itu sebab cerita duduk atas dunia ini bukan cerita main-main. Cerita dia, kita duduk atas dunia, kita nak jadi orang yang beriman. Supaya di hari akhirat, hari yang tak ada kesudahan esok ni, kita tetap menjadi ahli syurga sampai bila-bila. InsyaAllah. Abu Firas bila Nabi tanya dia okey hana minta apa dia kata minta satu ya esok saya nak duduk dengan tuan dalam syurga Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam au ghaira zalik Nabi kata kat dia hal lain hal lain. lain minta hal lain minta hal lain minta lah hal lain minta sehatkan... minta nak jadi kaya kah, nak murah rezeki kah. Nabi kata au ghaira zalik minta hal lain Faqultu kata Abu Firas dia kata aku kata dekat Nabi Huwazak zak hak tu ya hak lain tak mau. So dik cerdik pula ni. Dia kata huwazak zak hak tu ya hak lain tak mau dia kata. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata kepada dia fa'inni Fa ala nafsik bi sujud. Nabi kata kalau betul hang nak duduk dengan aku dalam syurga tolong aku satu Nabi kata. Tolong aku satu. Kalau hang boleh tolong yang ni Aku akan pastikan hang duduk dengan aku dalam syurga Apa dia? Banyak akan sujud Nabi kata Semua yang sunat bagi bagui Bagi kuat Hang buat yang tu The rest aku settle Nabi kata Muslimin dan muslimat ini rahmati Allah sekalian Cuba kita tengok macam mana para sahabat Nabi Mereka tanya Nabi benda-benda yang nak bawa untung akhirat dekat mereka Cuba kita sambung baca. Dia kata, maka syarak kita suruh kita tanya orang alim. Iaitu laki-laki ataupun perempuan. Tak kira lah. Kalau dia ni laki-laki, dia alim, tanya. Dia perempuan alim, tanya. Dia kata. Maka Abu Isa At-Tirmizi keluarkan satu hadis yang memberi khabar kepada kita. Seorang perempuan bertanya ilmu kepada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu perempuan pergi tanya isteri Nabi, nak tanya tentang satu ilmu. حديثه عن أميّة أنها سألت عائشة عن قول الله تعالى إِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهِ ذلك هو قصته يرواية من اسمها أميّة بن عبد الله بحوثها أنها تسأل ستي عائشة رضي الله عنها تسأل زوجة نَبِيِّ صلى الله عليه وسلم dan Aisyah itu anak perempuan kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Maka berkata Umayyah perempuan ini dia kata apa maksud firman Allah Subhanahu wa taala tadi ini? Yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran in ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi. Apa maksud ayat tu? Semua benda yang kita tunjuk terang ataupun benda yang kita duk teringat dalam hati, Allah akan hisap. Apa maksud ayat tu? Hak ni kita baca bulan lepas. Masih lagi duk bincang benda yang tu. Hari tu cerita sahabat-sahabat Nabi susah hati bila bila tengok ayat ni. Ni cerita sahabat perempuan pun susah hati juga. Kalau semua hak duk teringat dalam hati semua ditulis dosa pahala, oh dia kata jenuh. Kita ni kita boleh jadi baik dengan menjaga mulut kita kita tapi kita tak boleh kontrol hati kita tak boleh tuan-tuan tak boleh tengok satu isu keluar dalam TV tengok satu isu orang duk hati kita dah satu tafsiran dah mai kita dah ambil stand kita sokong ke tak sokong kita dah ambil stand kalau itu sudah dikira dosa pahala jenuh jenuh nah baik Maka Umayyah ni pergi tanya Aisyah. Dia kata, ni apa maksud ayat ni? Betul ke? Kalau kita teringat dalam hati pun dah ditulis dosa. Kalau kita ingat tak elok dalam hati, terus ditulis dosa. Jika dinyatakan keluar oleh sekalian kamu akan barang yang dikata-katanya di dalam hati ataupun disembunyikannya, yakni didiamkan tak keluar benda yang ada dalam hati itu, tetap akan dihisap oleh Allah. Tuhan kata macam tu. Betul ke? Umayyah tanya kepada Aisyah ah, radhiyallahu anha tu satu. Masalah dia kata amal jahat itu dibalas dia oleh Tuhan dengan siksa dan derah. Ha. Ni dia nak abang pula. Kalau sekiranya kita ada ingat tak elok ataupun kita pi buat benda tak elok. Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang dia akan buat main satu musibah kena dekat kita kerana kita do ingat tak elok tu kerana kita pi buat satu benda dosa tak elok tu Allah boleh bawa mai satu musibah dekat kita maka Umayyah bin Abdullah tadi telah bertanya ia bagaimana nak faham ayat tu firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam kitab di dalam Qur'annya dan kata Abu Isa At-Tirmizi lagi wa'an yakni soalan dia yang kedua kepada Aisyah wa'an qawlihi man ya'mal su'an yujza bih ayat yang kedua dan tentang firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud siapa buat jahat nescaya Tuhan akan balas dengan sesuatu yang tidak baik apa maksud dia kita ada ingat tak elok kau orang Tuhan akan balas kita macam macam mana tu Tuhan akan balas macam mana Tadi kata ingat tak elok dengan pi buat tak elok ditulis dosa. Ayat yang kedua pula kata apa? Kalau kita ada ingat tak elok, kita pergi buat benda tak elok, Tuhan akan balas terus dekat kita. Ni apa maksud dia? Umayyah tak faham, maka dia pitanya Aisyah radhiyallahu anha. Maka apakah maksud ayat yang tersebut tadi bila didengar oleh Aisyah akan pertanyaan Umayyah bin Abdullah yang demikian itu maka Aisyah terus jawab faqalat masa'alani anha ahadun munzu sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kata aisyah tidak pernah siapa tanya kepada aku akan maksud dua-dua ayat itu sejak daripada aku tanya nabi sallallahu alaihi wasallam akan maksudnya tu dia tengok, tengok yang kata aisyah ni dia bukan jadi isteri nabi saja dia jadi isteri nabi yang mengambil ilmu daripada nabi sallallahu alaihi wasallam Orang tanya dia, dia kata, ni aku dah tanya Nabi dulu. Maknanya Aisyah ni dengan Nabi sentiasa dia doa ambil ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melainkan engkau seorang saja yang bertanya tentang ni kepada aku. Dia kata tak ada pernah siapa tanya dekat aku maksud dua ayat ni. Hang saja yang tanya aku. Aisyah kata dekat Umayyah. Umayyah ni jangan tuan laki-laki pun ada nama Umayyah juga. Perempuan pun ada nama Umayyah. Samalah kita orang Melayu kita ni. Nama apa? Nama Zaini. Ada Zaini laki-laki, ada Zaini perempuan, ada. Kita tengok Zaini, kita ada ingat laki-laki. Memang itu dia, pakai tudung bagai. Allah kata, hang LGBT ke apa kan? No, dia memang Zaini perempuan, mia. bukan Zaini LGBT. Nama tu, nama tu dia dia ada kesamaran. Ada beberapa nama yang menjadi kesamaran. Lagi satu, apa dia? Rohani. Rohani. Eh kita kata rohani memang rohani perempuan. No. Dulu ada wakil raya apa di Johor tu. No. Satu orang nama YB Rohani nama. Ambil. Rohani nama dia. Kan? Ada. Jadi sama ada dengan Umayyah. Ada Umayyah lelaki-lelaki, ada Umayyah pun hadis ni cerita tentang sahabat Umayyah perempuan. Okey. Tabi'in dia bukan sahabat, dia tabi'at perempuan. Baik. Masalah dia kata. Dera Tuhan ke atas hamba... Di dalam dunia... Dia kata... Ini pula dia nak cerita apa... Betulkah Tuhan ada buat main... Hukuman... Dera... Azab... Kepada manusia... Masa dia hidup hati dunia ni... Iaitu apabila satu orang terlintas dalam hati dia... Nak buat jahat... Serta dibuatnya... Ataupun dia tak buat... Dia ingat benda yang tak elok... Kemudian dia pergi buat... Ataupun dia ingat benda tak elok dia tak buat... Tapi pokok pangkalnya dia ada ingat tak elok. Nescaya dihisap ia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata berdasarkan ayat tadi kita dah baca bulan lepas kata ayat tu dah dimansuhkan tapi ni dia ulang balik cerita ni dia kata kalau berdasarkan ayat hak mula sebelum dimansuhkan begitulah cerita dia ingat saja pun sudah ditulis dosa pahala dia kata yakni dideranya di dalam dunia ni dahulu atas hamba itu. Orang yang duk ingat tak elok ataupun pi buat benda tak elok ni once a while. Lama-lama sekali Tuhan akan bawa main satu benda yang yang merupakan musibah kepada dia. Begitu. Maka itulah maksud dua ayat tadi sebagai kata Aisyah radhiyallahu anha faqala hadhihi mu'atabatullahil abda fi ma yusibuhu min al-humma wan nakbah hatta al-bidha'ah yadh'uha fi kum qamisihi fayafqiduha fayafza'alaha maka sabda nabi sallallahu alaihi wasallam pada menerangkan maksud itu iaitu memberitahukan bahawa tempelak Tuhan kepada hambanya. Yang ini hisap akan amalan, akan balasan Tuhan ialah dengan dera yang dikenakan oleh Tuhan kepada hambanya. Aisyah beritahu kata Nabi Habang Nabi kata yes ada berlaku dalam dunia orang yang ingat tak elok orang yang pergi buat benda tak elok Tuhan buat main satu satu musibah kena dekat dia itu memang Nabi beritahu dekat aku Aisyah kata dengan sebab apa yang terlintas dalam hati dia nak buat benda yang jahat Ataupun dengan sebab dia buat benda yang jahat Maka juga amal anggota yang dibuat oleh seseorang itu Apa yang jahat maksiat Maka didera oleh Tuhan dengan barang yang diturunkan Seperti demam Ataupun apa-apa marah bahaya kena kepada orang itu Ada siapa-siapa yang hati dia tak pernah ingat benda jahat ke orang Tak ada ada nampak bagus baik eh hati ada juga ingat macam-macam orang kan nampak sampai kawan-kawan kata ya, yeah, dia ni kama hidup kama hidup dia panggil kat dia pasal apa bagus sampai bini kata bini bini dia kata apa hmm, kata haji hampa ni dia panggil kalau lelaki dia haji hampa dia kata haji hampa ni lagi orang tak pijak kepala dia Bini kata lagu tu. Tu maksudnya apa? Lelaki dia bagus tak? Lah. Bagus ya. Eh? Memang tak ada pernah dia tunjuk kata dia busuk perut ke dia ada ingat jahat kau orang tak ada. Sampai bini dia kata sampai lagi hampa tak pijak apalah dia dia lagu tu dia kata. Punya bagus. Baik. Betul ke hati dia tak pernah ada teringat tak elok kat siapa-siapa? Tak. Mesti ada. Cuma dia jenis malas nak ingat. Bila bini dia kata aku depan orang pula. Depan orang bini dia kata, Haji yang bawah ni lagi orang tak pijak kepala dia. Hati dia tak ingat apa ke? Hati dia kata, aku cabai mulut. hang. Dia ada ingat. Tapi dia tak terbit di mulut dia. Dia pasal dia, dia jenis malas nak jadi masalah. Tapi hati dia ada tak? Ada. Pasal apa? Pasal dia manusia. Manusia. Cuma kerana baik dia, benda tu tak terbit di mulut dia. Okey? Baik. Sehinggalah barang perniagaan ni Yang kata Tuhan boleh buat main musibah ni Di antaranya apa? Barang perniagaan daripada meh perak Yang disimpan taruh akan dia Di dalam lengan bajunya Seperti yang adat orang-orang zaman dahulu Tiba-tiba hilang kena curi ha, Itu itu musibah Tuhan buat main satu orang menyaga dia boleh untung dia beli barang kemas kat bini dia dia menyaga dia untung dia beli barang kemas kat bini dia dia beli barang kemas kat bini dia ada orang jenis macam tu Dia jenis tak percaya bank Dia tak percaya bank Dia tak pergi simpan di bank So dia buat apa? Dia dapat duit dia apa Dia bungkus-bungkus Dia buah dalam plastik Dia buah dalam tangki ayam rumah dia astagfirullahalazim Kononnya diceritakan Dia kata orang kaya Orang kaya-kaya di India Dia pun buat macam tu Bila naik Prime Minister Hakla ni ni apa ni? Modi, Modi apa nama ni hak ni yang prime minister. Dia ni kononnya lah, kononnya dia ni daripada satu orang tea maker, tea master. Dia bukan satu orang yang well educated. Dia duduk teh, dia buat teh tarik gitu ya. Tapi tah macam mana dalam politik ni dia macam-macam boleh jadi. Jadi prime minister konon ceritanya. Sebelum so, dia naik jadi prime minister, dia nak tangkap ni orang kaya-kaya hak tak mau tunjuk kaya ni tengok account bank tak ada duit apa semua tapi dia buat macam mana dia buat satu polisi baru lepas dia naik jadi prime minister dia buat satu polisi baru dia mansuhkan duit yang nilai besar dia mansuhkan duit kalau kata kita not seribu not lima ratus dia mansuhkan tinggal hadum melilau dalam masyarakat ni duit seratus ke bawah ya. Puak kaya ni ...hat dia nak bungkui buah dalam tangki ayam tu nak besar kan nak kecil? Nak besar lah takkan dia nak bungkui duit-duit seringgit. Duit seringgit bungkuih habislah ayam dalam tangki tu. Penuh dengan duit. So dia ambil duit besar-besar ni. Dia bungkui simpanan tu. Bila keluar arahan daripada kerajaan. Selepas daripada berapa hari bulan ni. Duit seribu dengan lima ratus tak laku. Kalut dah buat ni. Kalut lah. Pakat piduk tarik keluar daripada tangki ayam. PD di bank kira nak bank in cepat-cepat supaya cash tu menjadi deposit jadi simpanan masa tu tangkap lah. oh jadi hang sama ni duk buat ketui hang duk simpan duit ha? hang apa ni hang tak declare apa income tank lah semua keluar weh... cara-cara bancuh teh cerdik tuan-tuan muslimin dan muslimat ini rahmati Allah sekalian kunun ceritanya macam tu kan baik so Orang yang macam ini Dia menyaga Dia dapat untung Dia beli barang meh Bagi bini pakai Dia tonton, tonton tengok apa Syekh Marbawi kata apa Dalam buku ni Dia kata uh, Dia simpan taruh Di dalam lengan baju Dia kata Dia beli meh Bagi pakai Jadi mami jarum Oh dia meh Daripada sini Sampai siku Mereka ada Pergi makan kenuri Lepas depan tu Nak ambil hak jauh Tarik ni dia Mereka tarik Nak ambil Satu show Sudah bagi Kawan sebelah pula tengok. lagu tu tu dia. Barang mai punya banyak. Baik. Musibah yang Tuhan nak buat mai ni Tuhan buat apa dia kata? Tuhan buat macam-macam cara. Boleh buat dalam bentuk kena samun. Boleh buat dalam bentuk keciciran jatuh. Boleh buat dalam bentuk nak ambil air semayang, buang dulu tak atas tu, ambil air semayang, langut tengok tak ada lah. Kawalin sebagai dalam apa form sekalipun benda tu menjadi musibah kepada dia yang kena ni. Musibah itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dengan syarat kalau dia sabang apa yang menimpa dia Allah mengkifaratkan mana-mana dosa-dosa kecil yang dia buat. Hari ini Aisyah beritahu dekat Umayyah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam habaq macam tu. Maka dia kata, bila tercicir barang kemah yang ada di tangan dia ni, maka terperanjat dia kerana berciciran barang kemahnya itu. Terkejut. Daripada dua ada 25 awak, 25 ke? Daripada sini, sini. 25. Tentu tengok tinggal 15. Eh, dia kata, mana P10 lagi ni? Terkejut dia. Dia mau ingat cepat-cepat. Ni mesti ada tang-tang mana dia buat tak kena. Maka Allah mengkifaratkan dia. Allah mainkan satu musibah yang macam ni kena dekat dia. Dia kata, maka semua itu adalah dera Allah Ta'ala ke atas hambanya dalam dunia. Dengan sebab kesalahan maksiat yang dibuat dengan lintah hati. Ataupun dengan anggota badan. Ataupun dengan lidah dia bercakap tak elok ke orang dan sebagainya. Allah boleh buat main dalam bentuk macam tu. Kalau kita orang lelaki-lelaki ni, Tuhan buat main macam mana tuan-tuan? Dia buat main ekon rita rosak. Itu ha, tu ada cerita lah. Mau muhasabah balik ni, aku tak kenal tamana ni awak. Eh, Kuan pula tak pasal pasal dia tak sejuk. Ha, musim hujan ni tak apa lah tak sejuk. Tu pun kalau tutup tingkap tak pasal aircon hujan-hujan dia bekuap pula. Sambil dua kereta ini dia ambil dolap. Pasal apa? Aircon rosak tak jalan. Itu musibah. Allah boleh buat mai nak bagi kita ingat kata kita ada dosa maka Allah buat mai musibah yang macam ni. So dan dan kena didik hati kita sabang. Ini mungkin ada silap tentang mana Allah buat mai macam ni dekat aku. Astaghfirullahalazim minta ampun dekat Tuhan hati silap kita dapat pahala pula lagi orang yang dapat musibah dan sabang Allah bagi pahala dekat dia. Beg macam tu. Baik. Masalah tafsir firman Tuhan in tubdu pada ayat surah al-Baqarah itu kata Khazin telah bersalahan ulama pada takwil ayat itu. Maka kata satu kaum daripada ulama sesungguhnya telah diisbatkan oleh Tuhan bagi hati itu ada usha. Itu dia dengan kerana ayat tu wa in tubdu ma fi anfusikum apa yang doa dalam hati hampa kalau hampa tunjuk ataupun hampa sembunyi Allah tetap hisap menunjuk kata hati ni ada kerja dia menunjuk kata hati manusia ni ada kerja dia kadang-kadang dia kerja baik kadang-kadang dia buat kerja jahat itu kata dalam tafsir khazin maka firman Allah bima kasabat qulubukum dengan apa usaha hati kamu menunjukkan hati ini ada buat kerja hati kita ni ada buat kerja. Maka kata-kataan itu serta azamnya nak buat ataupun tak mau buat, maka tiada seorang hamba Allah diamkan yang dikatakan oleh hatinya ataupun dinyatakan apa yang berkata-kata dalam hati dia, melainkan diketahui akan dia oleh Allah. Tuhan tahu belaka. Sama ada benda tu kita simpan dalam hati saja pun Tuhan tahu ataupun apa hak kita ingat dalam hati kita tapi buat, lagilah Tuhan tahu. So, berhati-hati dia nak abang kat kita kata Allah tahu semua benda Allah tahu semua benda Kemudian dikhabarkan akan dia Dan dihisapkan atasnya Kemudian diampunnya siapa yang dikehendaki dan didera siapa yang dikehendaki. Itu sebab Nabi SAW sehari semalam ada satu riwayat kata 70 kali Nabi istighfar. Ada satu riwayat kata 100 kali nabi istighfar Astaghfirullahalazim azim Astaghfirullahalazim azim azim minta ampun atas mana-mana salah silap sedang tak sedap kita minta Tuhan ampun. Dan berkata satu puak ulama yang lain adalah makna ayat itu iaitu Allah Subhanahu wa taala menghisap makhluk sekaliannya. Apa yang dinyatakan terang-terang ataupun benda yang simpan dalam hati, Allah hisap semuanya. Dan didera akan mereka itu atas yang disembunyikan dalam hati itu lebih ringan daripada yang diamalkan dia. Ada sebagai ulama kata apa? Kalau kita duk ingat tak elok kat orang, buruk sangka kat orang, dera yang Allah mai kat kita tak berat sangat. Tapi kalau hak kita duk ingat tak elok kita pi buat. Dera yang Tuhan bawa main berat. Dia kata tengok macam mana kita ingat dalam hati kita kita buat ke tak buat. Dan dera itu ialah barang yang berlaku dan jadi di dalam dunia daripada segala bala dan segala mara bahaya. Dia boleh main dalam bentuk bala Tuhan nan tak main. Dan barang yang memberi duka cita ataupun hak seringan-ringannya dia main jadi duka cita, dia jadi stres. Dia jadi jadi pikiran tak tenteram Itu juga merupakan musibah Tuhan buat main Dia stres Sentiasa stres Doktor kata apa? Doktor kata kalau orang tengkok ni cekang Itu orang stres Cekang ni orang tengkok ni cekang Dia jadi cekang Lagu duk nak betul Cekang Pergi kat doktor Doktor tengok muka Doktor ni dia tahu dah Dia tengok muka Dia pegang Dia tak stres ke? Cekang ni orang ni itu sebab orang stres ni dia mudah kena stroke. Kan? Cekang ni. Dia punya blood circulation dia laju. Dia jalan laju. Dia putih. Dia kena black clot. Beku dalam otak ni. Terus duk teh le, teh bangku apa-apa tak boleh buat. Pasal punca daripada apa? Dia punya high blood pressure. Dan dia punya stres yang tak di manage dengan baik. Stres ni kita boleh manage. Kita boleh uruskan stres kita. Kita jangan layan lah. Bila stres pergi duk layan. Apa sang? So kita manage lah ada satu ilmu pula Stress management Satu ilmu nak mengurus stress ni Macam mana nak nak Supaya kita tidak terlalu stress Dia macam tu So itu juga adalah musibah Allah buat main Dia buat main dalam bentuk ringan Sebab kita ada dosa-dosa yang ringan Tapi kalau dia buat main dalam bentuk yang malah petaka Itu kerana majoriti orang di situ ada buat benda salah Maka dia main dalam bentuk malah petaka Tuan-tuan dengar tu mesti duit ingat ustaz ni bila nak sebut pasal Palu, pasal apa tsunami. <laughs> kan mesti duit ingat tu. Sat lagi nak sebut insya-Allah. Sat lagi nak sebut. Baik, masalah dia kata keluar hamba Allah daripada dosanya di dalam dunia. Ni ni nak abang itu dulu. Sabang Ustaz Ni dia nak abang itu dulu. Dia kata ada manusia yang berdosa. Yang buat dosa. Tapi Allah settle dia atas dunia lagi. Maksudnya dia buat dosa, kemudian Allah bagi dekat dia musibah dan dia sabar atas musibah itu. Ringanlah dia. Dosa-dosa dia dah dah, dah dikifaratkan di atas dunia ni. So dia balik mengada Allah esok tak berat sangat beban yang dia bawa. Hari ni dia nak abang kita. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan bala. Bala ni dua maksud. Satu bala maksudnya ujian. Satu bala maksud dia apa? Azab. Kita pukul borong lah. Kita kata dia hey, ni kena bala. Bala bagi kita ni maksudnya kena azab. No. Bala juga adalah ujian. Jadi apa juga benda yang menimpa orang. Kita tak boleh conclude. Kita tak boleh buat conclusion. Kata mereka ni teruk. Maka kerana tu Allah buat main. Bala. Tak boleh. Kan. Macam kih ni. Di, ah, dia masuk lah. Kan. Macam kih yang berlaku di. Di Palu. Di apa Sulawesi. Tengah ni. Tak boleh, kita tak boleh terus kata mereka ni kena bala pasal mereka ni so and so. Kita kata semua benda yang tak elok dekat mereka. Tak boleh. Tadi petang mereka hantar satu video kat saya. Satu perempuan. Sembilan hari. Sembilan hari dah dia ...trek di bawah timbunan uh, runtuhan uh, bangunan. Sembilan hari. Baru dijumpai. Mati. Mati. Tapi perempuan dalam keadaan berpakaian tutup aurat, pakai jilbab, tudung cantik. Tak terselak, tak tersingkap sikit pun dan mayat dia langsung tidak berbau. Ha, oh, nampak? Kalau itu satu bala, bala turun kerana ada orang buat khurafat, buat benda syirik dan sebagainya. Allah murka, Allah buat main bala. Bala ni sifat dia apa? Umum orang nanti kena. Tetapi dalam semua hak tertimpa dengan musibah bala itu depa akan dibangunkan di hari akhirat esok di atas niat masing-masing walaupun dia salah seorang yang menjadi mangsa kepada bala daripada Allah Subhanahu wa taala tetapi oleh kerana dia orang baik dia bangkit atas niat dia dia orang baik Allah pelihara sampai macam tu ada video tadi pantang mai tengok masya-Allah Sembilan hari dah steady mayat body dia intact intact ni maksud apa tuan utuh dia punya isi daging badan semua pejal walaupun dah mati 9 hari dah tertimbuh muslimin dan muslimat ini rahmani yang dirahmati Allah sekalian berita pagi satu setengah tadi berita TV3 satu setengah tengah hari tadi saya tengok angka korban sudah 2010 orang angka rasmi yang yang jumpa body yang jumpa body 2010 orang dan yang dahsyatnya berita buku satu setengah tadi berita ni dia keluar kat buku dua Dekat nak habis berita baru keluar dia interview orang-orang yang selamat daripada peristiwa di Sulawesi ni interview tanya yang dahsyat ni apa ada seorang tu bagi tahu dia kata apa yang berlaku dekat depa ni dia kata bumi itu jadi lembek Kan daripada viral video nampak rumah duk bergerak kan. Bila pertama kali orang hantar kat saya, saya kata ayak laut naik tsunami memanglah bergerak. Dah tuan-tuan, bukan ayak laut. Ayak tak mai lagi, tsunami belum mai lagi. Bumi tu dulu. Tiba-tiba dia jadi lembek. Dia jadi lembek. Dia telan satu kampung. Allahu Akbar tuan-tuan. Kita selama ni duk baca dalam surah Al-Ankabut ayat 40. Tuan-tuan balik semak lagi. Al-Ankabut ayat 40. Tuhan kata apa? Fakullan akhazna bizanbih. Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Waminhum man akhazat husayhah. Waminhum man khasafna bihil ar. Hak tu kita nak abang Waminhum man agraqna wa ma kana allahu liyzlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun sadaqallahu alazim maha benar apa yang Tuhan sebut dalam Quran Tuhan kata masing-masing kami seksa kerana dosa dia very clear seksa Allah tidak akan mai kalau tidak ada dosa Allah hantar seksa apabila orang apabila hamba dia Duk buat dosa Allah hantar mai. That's why Kita selalu bercakap tentang soal Amar ma'ruf nahi mungkar Pasti dia ada kaitan Kita kena jaga benda ni Jangan biar masyarakat kita ni Terlampau bebas Tak takut bila nak buat dosa Kena ada satu kawalan Cuma kalau kita nak tegong, kita nak tegong penguasa kuasa yang piduk tajang pintu bilik hotel. Itu kita tegong. Tetapi kita tidak boleh melarang orang daripada meneruskan kerja amar ma'ruf nahi mungkar. Tindakan kasak masuk pecahkan pintu terajang bawa dengan video cam ambil gambar memalukan orang yang buat masa itu tak boleh itu tak betul itu mesti diperbetulkan tetapi jangan sampai tidak ada tindakan tentu kena clear benda ni Siapa nak cakap apa, pihak mana nak nak menegakkan hujah dia itu terpulang. Tetapi prinsipnya adalah agama macam tu. Mungkar tidak boleh di, dibiarkan. Tindakan menangani mungkar itu yang perlu diperbetulkan. Muslimin dan muslimat ini rahmati Allah sekalian. Allah kata dalam ayat tadi, فَقُلَّنْ akhazna بِذَنْبِهِ Ni, masing-masing ni, kami seksa mereka, kami bawa main balak azab dekat mereka, kerana dosa. Tuhan kata. Clear Tuhan sebut. Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Di kalangan depa umat-umat dulu ada yang Allah buat umat hujan batu kerikil, bukan hujan batu. Hujan batu ni ayang jadi ais. Hujan batu kerikil. Batu betul ni Allah buat turun daripada langit. perdebum timbah, mati. Wa minhum man akhadhat ada di kalangan umat dulu Allah buat mai dekat depan bala, buat mai dekat depan azab dalam bentuk satu suara jerakah yang kuat. Satu suara guruh bunyi tu boleh menyebabkan mati. Nak bayang tak tahu. Apa yang berlaku di Sulawesi ni kawan yang hidup ni cerita apa dia kata dia duduk dengar satu bunyi teres di belakang tu mai daripada arah bukit arah gunung tinggi tu dia rasa macam duk makin dekat dengan dia dia duk lari dia duk balik tengok suara tu makin dekat duk hambat dia hanya dia dan Allah yang mengetahui keadaannya Tapi ayat ni cerita umat dulu umat kena lagi teruk lagi dahsyat Wa minhum man khasafna bihil Tuhan kata ada di kalangan umat dulu kami buat main balak dekat depa dalam bentuk ditelan oleh bumi. Apa yang kena dekat Sulawesi tengah baru ni ni tanah jadi lembek. Siapa kata ni? Kawan yang kena interview yang keluar pukul 1.30 tengah hari tadi. Kalau tuan-tuan boleh cek balik tengok last kali dekat pukul 2. Dia kata tanah tu jadi lembek. Dia telan. Dia telan ni. Dia telan orang hidup-hidup ni. Dan dia kata kedalaman tu, di telan bumi tu, kedalaman dia 10 meter masuk dalam. Allahu Akbar tuan-tuan. Dia ni sendiri, mangsa yang selamat ni sendiri cerita. Menangis dia, duk cerita tadi. Rumah dia kata, ni hak pukul satu setengah tadi. Dia kata rumah dia, dia kata bergenjak, daripada tapak asal tu, lebih kurang 100 meter tapi. Dia kata. Bukan rumah dah lah, dah runtuh, tapi dia kenailah lah rumah dia daripada hak tempat asal tu dia kata 100 meter tanah tu dia jadi lembek dia bergerak pi tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan Maha Kuasa tuan-tuan dia boleh buat apa pun tujuan dia apa nak suruh kita ni yang tengok ni ambil yang tibar bukan nak kecam depa bukan nak kata dekat depa di kalangan depa ada ramai pun orang yang baik-baik tapi ada orang yang buat dosa kalau tidak Allah tidak akan buat mai Allah kata apa? Fakulan akhazna bizanbih. Azab ni hanya mai apabila ada orang berdosa. Wa minhum man aghraqna. Ada yang ditenggelami laut. Wa ma kana Allah liyazlimahum. Allah tidak buat zalim kepada hamba-hamba dia. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Tapi depa menzalimi diri depa sendiri. Kita jangan kecam mereka walaupun duk keluar cerita kata benda tu berlaku setengah jam sebelum perasmian ritual tahunan mereka duk buat benda syirik apa benda tau Wallahu alam yang tu biar pi kat mereka. Yang pentingnya Allah sudah tunjuk satu tanda kekuasaan dia bukan mereka. Kita yang tengok ni ambil iktibar. Apa dia? Iktibar apa? Kita tak mau dalam masyarakat kita ni orang buat dosa. Tak mau. Minimum kan. Nak lari terus daripada dosa ni susah sedaya upaya jangan buat benda dosa. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Kita jangan hukum sebagai orang yang derhaka. Hukum mereka ni sebagai orang yang, berdaha, yang derhaka dan berdosa. Cukup dengan kita kata apa? La quwata illa billah. Tidak ada daya upaya, tidak ada kekuatan. Melainkan Allah saja yang ada kekuatan. Ini ujian besar Allah subhanahu wa ta'ala bagi dekat mereka. Kita doa... Supaya lepas sabang... Kita tolong... Sekadar yang termampu... Tolong... Ada tabung orang minta apa... Tengok ada minta derma ni... Dipercayai... Bagi... Pasal apa? Geng ambil kesempatan beramai... Duit tu dia pergi mana... tak tahu. dia mebuh... Tempek satu stiker luang tu... Tsunami... Sulawesi... Boh-boh... Bukan Sulawesi... Dia pergi Sungai Besi... Contoh... Bukan kata orang Sungai Besi... Dia kata dia kata orang Sungai Besi... Dah... Contoh... Dia tak pergi Sulawesi... Itu pun nak kena tengok. Dan kita doa supaya Allah bagi kemudahan kepada mereka. So, hak kita duk baca ni dia nak bagi tahu dekat kita benda tu. Apabila mai benda-benda macam tu, kalau depa sabar dengan ujian tu, keluar depa daripada dosa dunia. Sesungguhnya Allah Subhanahu taala menurunkan bala dan macam-macam mara bahaya turun ke atas hamba-hambanya dalam dunia ni dengan sebab membalas apa kata-kata hati dan lintasan memperbuat maksiat mereka itu serta dibuat dengan anggotanya segala perkara yang berdosa itu ha? dia dok main ingat tak eloklah hati dan dia pi buat pula benda tu secara terang-terang maka diturunkan bala nestapa dan mara bahaya kepada mereka supaya cuci hambanya daripada dosa itu tu dia tujuan di sebalik Allah bawa main musibah tu kalau depa sabar Allah bersihkan depa daripada daripada dosa dia ada seorang pula keluar orang tua ni dia kata dia tak ada di kampung masa kejadian tu dia tak ada dia pergi di tempat lain Tentu benda tu jadi dia kata balik-balik tengok habis kemusnahan semua muslimin dan muslimat rahmat Allah sekian jadi tengok ada orang Allah nak bagi selamat ada orang bagi kena sebagaimana sabda nabi sallallahu alaihi wasallam hatta innal abda la yakhruju min zunubihi kama yakhrujut tibru at-tibrul ahmar minal kir. Maksudnya sehinggalah bahawasanya satu orang hamba yang didera dengan beberapa balasan azab atas dunia. Supaya keluar dia daripada dosanya dalam dunia ni dengan syarat dia sabang. Kembali dia ke akhirat dengan suci bersih daripada dosa. Kena musibah, sabang. Allah hapuskan dosa-dosa dia. Balik dia di hari akhirat esok. Ringan dia daripada membawa dosa. Sebagaimana keluar Nabi buat bandingan Sebagaimana keluar biji emas Daripada dapur tukang emas Kan benda ni apa pun dia mula masa dia raw Masa dia mentah raw tu Tak elok Tapi setelah dicanai Dia jadi emas yang elok Kan macam gula pun Dia masuk emas daripada brown sugar Color kala brown Diproses Jadi white sugar Manusia pun macam tu lah. Dia berdosa. Allah bawa main macam-macam ujian kena kat dia. Ujian, ujian, ujian kena kat dia. Dia sabar, dia sabar, dia sabar. Bersih dia. Waktu dia mati balik mengadak Allah. Bersih dia daripada dosa. Kata Atir Mizi. Bermula hadis ini Hasan Lagi gharib. Tiada kami ketahui akan dia. Melainkan daripada hadis Hamad ini. Wallahu Wallahu'alam. Ha? Lepas ini insyaAllah tuan-tuan kita akan masuk cerita tentang Dia ada lagi sikit kita tengok nak baca tak baca lagi sambung lagi tentang sahabat susah hati dengan ayat tadi ni. Dari lagi, satu hadis lagi dia bawa main, sambung cerita tu. Cuma dalam hadis yang akan datang ni, apabila sahabat pergi mengadu dekat Nabi tentang susah hatinya mereka dengan ayat ni, Nabi jawab kat mereka apa? Nabi kata, as long as benda tu ayat Quran daripada Allah, kita kena kata, Samyakna wa ata'na. That's it. Nabi habang lagu tu. Aduh susah hati ni macam mana ni ayat ni kata ni kalau kita teringat pun dah dikira dosa. Nabi kata tak ada guna. Sebab benda tu ayat Quran. Ayat Quran ni kita setuju ke kita tak setuju ke? Nabi kata kena kata sami'na wa ata'na. Aku dengar, aku taat. That's it. Selamat. Jangan duk pertikai. Tuan sedang dah ada satu ayat dalam Quran dalam surah An-Nur. Cerita pasal orang berzina. تو الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما مائة جلدة. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. إذا لقي بقى ترجمها القرآن سورة النور. ayat 2. Tuhan kata apa? Orang yang berzina baik perempuan baik lelaki. Sebat 100 kali kalau mereka belum kahwin. Sebat 100 kali. Jadi cerita hukum sebat ni ada tak ada dalam Quran? Ada satu, tak tepi dulu. Wala ta'khuzkum bihi ma ra'fatun fi dinillah. Terang Tuhan sebut. Tuhan kata apa? Jangan siapa pi dok rasa kesian dalam nak menegakkan hukum Allah. Orang ada marah tak setuju dengan sebab ni alasan dia apa-apa? Kesian kat depa ni. Tak baik kita malu kau orang. Salah dah depa kata? Salah. Pasti apa salah? Pasal bercanggah terang dengan ayat yang jelas. Allah kata penzina perempuan baik laki-laki baik kalau tak kahwin lagi sebab 100 kali. Tuhan kata pula wala ta'khudhukum bihima ra'fah. Ra'fah ni rasa kesian. Jangan duk ambil rasa kesian fi dinillah. Waktu nak menegakkan hukum Allah jangan duk kira kesian. Tuhan kata apa? In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Kalau betul hang beriman dengan Allah dan hari akhirat. Hang kena buat hukum tu dan hang tak boleh kesian dekat orang yang buat salah. Kalau hang duk, hang tak beriman dengan Allah dan hari akhirat. Tuan-tuan, balik buka baca ayat ni. Tak cukup dengan tu. Tuhan mai pula dia kata apa? Wal yashhad azabahuma taifatun minal mu'minin. Suatu pelaksanaan sebab tu saksikan benda tu kepada sekelompok orang yang beriman. Sebab tu bagi orang tengok. Siapa kata ni? Allah kata dalam Quran. Quran apa? Quran yang kita doa khatam bulan puasa tu. Quran yang kita dok kata kita nak bawa ni rakyat semua balik kepada Quran ni. Quran tu kata lagu tu. Pasal apa? Bila Mei tang ni kita dok lawan. Pasal apa? Ha. Balik tengok ayat ni, kau kata dengar, kata tak percaya ni ustaz dia pergi terjemah kau lain apa ke? Balik buka surah An-Nur ayat 2. Eh, gostan sikit lagi. Ayat pertama Tuhan kata apa? Tuhan kata suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tazakkarun. Tu ayat satu. Oh, Tuhan sebelum dia cerita, kata orang yang berzina perempuan laki-laki yang belum kahwin ni, suruh sebat, kemudian jangan duk kesian dekat mereka. Dan kalau, kalau tunjuk benda tu kepada sekumpulan orang suruh tengok hukuman tu dijalankan. Sebelum tu Tuhan kata apa? Suratun anzalnaha wa faradnaha. Tuhan start surah An-Nur ni dengan Tuhan kata, ini surah ni, surah An-Nur ni, ini satu surah kami yang turunkan surah ini dan kami fardukan surah ini. Hampa kena ikut surah ini wa anzalna fiha ayatin bayinat. Tuhan kata dan kami turunkan dalam surah ini ayat-ayat yang clear, yang terang, yang jelas, yang tak payah duk fikir banyak-banyak. Tuhan kata aku habang penzina perempuan, penzina lelaki-lelaki. Clear? Sebab seratus hutan. Clear? Jangan duk kesian dekat depan ni. Clear? Dan pertontonkan hukuman ini Kepada taifah minal mu'minin Sekumpulan orang yang beriman Clear So what's wrong with you all guys oh Allah Dia kata guys Apa masalah dengan kita Yang kita piduk against Apa yang Tuhan sebut dalam Quran Isu ni isu apa Isu mahkamah syariah Terengganu punya Bukan seratus kali pun enam kali aja sebab pula sebab syar'i bukan sebab sampai terkeluar isi. Satu Malaysia respon negatif. Oh pelik tuan-tuan. Kita ada penyakit sebenarnya. Dalam hati kita ada satu penyakit. Fi qulubihim maradun fa maradah. Dalam hati kita sebenarnya ada sakit. Sakit apa? Bila tengok benda tu bunyi Islam sikit kita nak lawan. Itu sakit. Bila bunyi Islam sikit, tandan, tandan nak bangkit lawan. Itu sakit sebenarnya. Ubati sakit itu dengan hak Nabi kata kuliah bulan depan insyaAllah. Bila dengar kata ayat Quran, Samyakna wa ata'na. Kami dengar, kami taat. That's it. Full stop. Cantik dah ya, tuan-tuan agama kita ni. Cantik. Kita misinterpret agama ni. Dan kita buat satu tajuk ini sebagai rahmat kepada manusia. Kita tak mahu pelaksanaan syariah ni kita tak mau pasal Islam itu agama rahmat. Kita sudah misinterpret apa yang Allah sebut dalam Quran. Clear tak clear tuan-tuan? Sangat clear. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itu tajuk yang akan datang pergi cerita dah malam ni. Apa Kemudian dia akan mai lagi satu dia akan bagi perincian tentang tentang rukun iman yang kata percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada rasul, percaya kepada hari akhirat, percaya kepada qada dan qadar. Dia akan buat mai perincian dia, detail dia. Kita boleh sebut enam perkara dalam rukun iman ni, tapi apa detail dia, dia akan mai dalam hadis yang akan datang. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul al As. Subhanallah. Asyhadu an la بسم الله الرحمن والعصر إن الإنسان لا ينصر إلا الذين آمنوا وعملوا بالحق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعزيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسوله اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، السلام عليكم.